Sekiranya berlaku beza hari ketika menyambut hari raya korban, di mana kita menyambutnya lewat sehari berbanding dengan Arab Saudi, bilakah hari sepatutnya kita puasa sekiranya kita berhajat untuk menunaikan puasa? Sunat wukuf, adakah perlu kita merujuk pada hari wukuf di Arab Saudi atau mengikut pada tarikh 9 Zulhijjah yang disiarkan oleh kerajaan? Ini adalah khawatir kita melakukan puasa pada hari yang diharamkan berpuasa kerana 9 Zulhijjah di tempat kita, tetapi di Arab Saudi tarikhnya adalah 10 Zulhijjah. Ha, baik, ini masalah sama-sama berulang-ulang dengan berulang-ulang ni datang musim raya. Katakanlah esok ni kita 9 Zulhijjah. 9 Zulhijjah sunat wukuf. Tapi orang wukuf hari ni, esok Arab Saudi berhari raya. Sedangkan kalau kita tolong sini kita puasa sunat wukuf, tiba-tiba bertolang hari yang sama di Arab Saudi orang raya, takut haram puasa hari raya. Sebab tu ada dua pendapat ulama. Kita nak masalah kita nak puasa, kita ra'i kepada wukuf yang yang berlaku, iaitu wukuf kemarin dah, maka esok kita jangan berpuasa. Walaupun esok di negeri kita 9 Zulhijjah, pendapat yang pertama. Nampak? Pendapat yang kedua tidak kira. Dia ni 9 Zulhijjah kemarin, hari ni dia hari raya, kita esok baru raya, hari ni 9 Zulhijjah, maka 9 Zulhijjah juga kita boleh melakukan puasa sunat wukuf. Faham lagi? Jadi dua-dua tu boleh berlaku. Sekiranya kita perlu merujuk kepada tarikh wukuf jemaah haji, bila pula hari sepatutnya kita melakukan solat sunat korban? Ha, solat sunat tak apa, sebab dia masalah perkara sunat saja, iaitu semayang pada hari raya di mana negeri yang kita berada. Nah, kita duduk sini raya sini hari ni, hari ni kita semayang raya. Nampak? Kita duduk di mana? Mongolia esok, esok baru raya, esok kita semayang raya. Nampak? Tak ada masalah waktu. Korban pun tak apa juga. Tak dikira hari tempat kita ni dibolehkan juga. Dah? Sebab dia kiyah dengan waktu semayang. Ulama' kata boleh ikut negeri masing-masing, kiyah dengan waktu semayang. Dah? Sebab kalau kita nak kira sama dengan Arab Saudi juga, maka kita kena semayang maghrib pukul 1.30 pagi lagi. Faham tak? Dah? Semayang Isa, dua suku. Umpamanya. Tak? Tengah malam baru semayang Isa. Dari ni, ni dah asal pun lagi. Dia Arab Saudi. Dah? Takkan kita nak mayang lohor pukul 6 pagi? Nak? Dan kita tak ada khilaf dah puasa kita jemaat dah. Nah, puasa kita tu Nabi tanya, nah, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saumi yaumi Arafah. Bukan saumi yaum tasek dak. Di betul hari apa ikutlah. Dah kira ai takwin, takwinnya tak ada kira. Ni kata hari kelapa, hari 9 takwin, takwin 3 takwin, salah hari 3. Sedia dah tu. Tengok nak bulan apa, mu nampak ke tak. Lalu tu Nabi yang tak ada pergi ke akhir 48. Kalau 48, pasal tak serupa, Nabi buat pergi mana? Dia kata hari Arafah ialah hari yang umat Islam beripung daripada Arafah dengan imam besar dia. Itu makna hari Arafah. Definisi hari Arafah ialah hari yang umat Islam yang selaku hujak beripung daripada Arafah wukuh. Itu hari Arafah. Ikut hari apa? Ya, tahun ni tu memang prakat dah, iaitu hari Jumaat. Lain pada tu bukan hari Arafah nah. Lain pada tu bukan hari Arafah. Kalau nak puasa, puasa ikut demo lah. Puasa hari pertama, bukan puasa Arafah. Jangan duduk niat puasa Arafah pada hari yang bukan hari Arafah. Itu adalah salah besar dalam pandangan Islam. Nah, terutama kita nampak dah. Bukan zaman kapal layar dulu, oleh kita tak tahu hari Arafah apa. Ya, tak ada alat komunikasi ke. Kan? Telefon tak ada. Suat khobar tak ada, dautiam tak ada, televisyen tak ada. Lah ni televisyen budak mustahil tahu. Oh, ni orang daripada Arafah. Tak ada kena ada kuasa syok sikit habuk dah lah ni dah. Sebab tu kita tak sah lock tua eng yang panggil tipu diri sendiri tak sah. Islam tak sampai situ duk tipu diri sendiri. Bahasa nak puasa hari Sabtu tu kerana ingat atau kita tak nampak nak bulan. Nah, Arafah ni kira dengan pada Arafah, tak ada kira nak bulan apa pun. Dak. Ya tu ya. Paling maksimalah yang boleh dikatakan kalau nak bahas-bahas, masih lagi ada perbezaan pandangan di kalangan ulama. Jadi kalau kadang-kadang pandangan dia yang dia rasa betul sangat tu tak sampai khilafiah pun, pandangan syas. Pandangan yang pelik sebenarnya, pandangan yang rata-rata orang tolak.